Okey, saya nak tanya soalan yang pertama lah kepada adik Izzat ya Apa perasaan adik Izzat bila kali pertama adik tahu yang uh, adik tidak akan menduduki uh, PMR Tapi sebaliknya akan menduduki satu ujian yang baru yang disebut sebagai PT3 pada pendapat saya, saya rasa sungguh gembira kerana saya merupakan generasi pertama yang menghadapi PT3 dan tidak dapat dilalui oleh generasi-generasi sebelum kami. Okey, pada pandangan adik pula, apa perbezaan yang adik nampaklah dari segi pelaksanaan ya. Senior-senior kita dulu hmm. menduduki PMR, tapi adik dah lalui PT3 ya. Jadi apa perbezaan yang adik lihat? Um, perbezaan yang saya lihat adalah kalau dulu PMR hanya menggunakan ABC tetapi sekarang uh, perlu kita, uh, sebagai pelajar kita perlu berfikiran lebih kreatif lagi. Uh, apa yang saya dapat lihat pelajar generasi PT3 ini adalah pelajar yang um yang lebih kreatif berbanding uh, pelajar yang menghadapi PMR. Okey dari segi uh Perlaksanaan PT3 sekarang ini Dia ada perbezaan sedikit lah. Kita telah memperkenalkan komponen uh, Ujian pelbagai instrumen Kalau adik masih ingat, ya, tengah tahun dulu Untuk dua subjek Sejarah dan geografi uh, Kedua-dua ini tidak lagi dijawab Secara ujian bertulis Betul, ya? Tapi sebaliknya adik menjawab Dengan uh, secara uh, Kerja kursus, mencari maklumat Jadi bagaimana adik mencari maklumat Untuk menghadapi uh, ujian Pelbagai instrumen ini Hmm, saya membaca kebanyakan baca surat khabar, sekolah memberi maklumat-maklumat yang diberi dan pada pendapat saya kertas geografi dan sejarah kami tidak akan berasa sedikit tekanan kerana hmm, masa hanya diberikan sebanyak 14 hari dan bukan 1 hari. Dan sebenarnya kami boleh bersantai sambil menulis. Okey, dari segi pelaksanaan uh, selama 14 hari itu adik rasa dia memadailah uh, untuk pelaksanaan uh, ujian pelbagai. Jadi dari segi proses mencari maklumat, bagaimana agaknya adik menggunakan masa 2 minggu itu untuk mencari maklumat bagi menjawab soalan-soalan uh, ataupun uh, ujian pelbagai instrumen ini. Di sekolah, di rumah, eh, kita dengar ada yang kena menemu bual penduduk kampung. So mana adik cari maklumat? Um, pada pandangan saya, saya mencari maklumat um, dengan pergi ke pusat internet satu Malaysia uh, untuk mencari maklumat dengan lebih lanjut. Uh, bila di sekolah pula, saya dibantu sedikit uh, oleh uh, guru geografi dan sejarah. Kami diberi tunjuk ajar untuk menjawab dengan cara yang betul. Selain itu, Uh, di sekolah juga kami uh, belajar secara berkumpulan uh, pergi ke library untuk mencari maklumat di situ. Okey, kita juga ada memperkenalkan satu lagi bentuk pentaksiran iaitu ujian lisan, ya. Ha, kalau ikut sebelum ni kita tak adahlah uh, pentaksiran ujian lisan bertutur dan mendengar di tingkatan 3. Tapi uh, sekarang ni melalui pt 3 kita dah laksanakan ujian kemahiran bertutur dan mendengar di PT tingkatan 3. Jadi apa uh, komen adik? Bagaimana ini membantu adik dalam uh, uh, kehidupan seharian? Hmm... Ia dapat membantu saya melalui saya bercakap-cakap dengan cikgu-cikgu, guru-guru melalui bahasa-bahasa yang ditetapkan. Dan melalui ujian lisan dan mendengar, saya mendapat pahit dan manis dalam menghadapi situasi tersebut. Um, bagi saya pula, ia um, dapat menjadikan saya cekap berfikir kerana uh, masa yang diberikan sewaktu untuk menjalankan ujian lisan hanyalah sedikit. jadi Uh, ia merupakan sesuatu yang amat menarik kerana dapat menjadikan minda kita berfikir dengan cepat cekap okey dari segi komponen ujian bertulis bagaimana adik melihat soalan-soalan dalam kertas-kertas uh, ujian uh, mata pelajaran bertulis lah adakah soalan tu mudah senang ataupun adik rasa tak ada masalah nak jawab saya menghadapi sedikit masalah kerana dia memerlukan kemahiran berfikir aras tinggi dan kami perlu berfikir di luar kotak dan bukan di dalam kotak sebaliknya kami perlu berfikir yang tidak ada dalam buku teks dan sebagainya okey bagaimana dari segi meningkatkan kemahiran adik untuk menjawab soalan-soalan KBAT ya kemahiran berfikir aras tinggi bagaimana adik melihat pihak sekolah membantu murid-murid sekolah dalam menghadapi PT3 ini Um, pihak sekolah membantu pelajar uh, PT3 ini Melalui seminar yang diadakan untuk pelajar tingkatan 3 Guru-guru memberi tunjuk ajar bagaimana cara menjawab dengan betul uh, Sebagai contoh, sesuatu, dalam sains ia perlukan fakta, isi penting, kesimpulan dan juga kesan um, Begitulah uh, pihak sekolah begitu berusaha untuk melahirkan Uh, untuk menjadikan pelajar PT3 ini lebih kreatif dan lebih inovatif berbanding uh, pelajar PMR dahulu um, Pihak sekolah juga sentiasa menjalankan uh, kelas tambahan kepada pelajar PT3 ini Agar masa, terlu uh, masa terluang diisi dengan, um, uh, dengan sebaik mungkin Okey, di rumah pula bagaimana adik Izad uh, melihat uh, sokongan ibu bapa membantu adik Izad dalam uh, menghadapi PT3? Macam mana parents membantu? Parents membantu saya melalui dia membawa saya ke seminar-seminar yang dianjurkan oleh Tabung Haji, sekolah-sekolah seperti sekolah kami menganjurkan seminar. Ibu bapa ibu bapa juga tidak pernah berputus asa untuk membeli buku rujukan kepada saya untuk saya untuk gigih berusaha adik uh, uh, saya nak tanya uh, berlainan dengan PMR kalau dulu PMR soalan ujiannya datang daripada lembaga peperiksaan kemudian yang menanda skrip jawapan itu ialah panel pemeriksa yang dilantik oleh lembaga peperiksaan tapi melalui PT3 kita ada buat sedikit perubahan lah, yang mana walaupun soalannya masih lagi datang daripada lembaga peperiksaan skema pemakahannya masih lagi diberi oleh lembaga peperiksaan ...tapi skrip jawapan adik ditanda oleh guru sendiri. Guru yang mengajar adik sendiri. Jadi, mungkin adik ada komen tak tentang perkara ini? Mekomen um, saya, saya rasa um, ia tidak menjadi masalah kepada saya. Kerana guru sendiri yang... Guru yang mengajar saya sendiri yang menanda kertas saya. Jadi, uh, apa yang diajar guru, uh, saya buat dengan betul sewaktu... Um, ujian bertulis. Jadi saya rasa uh, skema uh, percaya uh, tiada masalah. Okey, ada tak agaknya mungkin kemungkinanlah Adik Izat terfikir kalau cikgu tak suka saya, cikgu akan bagi saya markah rendah. Ada tak mungkin itu berlaku? Tidak, sebab cikgu guru semua guru bersikap profesionalisme. Soal di luar padang tu tak boleh masuk. Jadi maknanya adik berdua yakinlah dengan uh, apa yang ditanda oleh guru masing-masing ya. Okey, saya nak tanya soalan seterusnya. Sekiranya adik diberi peluanglah untuk memberi cadangan ya. Apa agaknya yang adik nak cadangkan untuk tahun depan dari segi pelaksanaan PT3? Eh mungkin uh, kalau katakan untuk tahun ini hanya sejarah dan geografi sahaja uh, mata pelajaran pelbagai instrumen mungkin tahun depan adik nak cadangkan tambahan ke mungkin sains ke kemahiran hidup ke atau uh, sejarah geografi ni kita tak perlulah buat uh, pelbagai instrumen kekalkan dia sebagai ujian mesti bagaimana? Um bagi pendapat saya, pada pendapat saya um sejarah dan ujian geografi saya rasa ia perlu dikekalkan kerana ia tidak membebankan pelajar PT3 ini untuk menghadapi ujian bertulis pula kerana ia sudah dilakukan pada pertengahan tahun jika uh, kalau untuk mata pelajaran sains pula saya uh, berpendapat bahawa ia boleh dinilai dari segi uh, membuat eksperimen ke kalau mata pelajaran kemahiran hidup dari um, langkah kerja alam amali. Okay. Itu sahaja pada pendapat saya. Okey, agaknya lah ya, kalaulah kita uh, pada tahun depan tiba-tiba kementerian mencadangkan kita hapuskan terus peperiksaan, 100% kita buat pelbagai instrumen. Adik setuju tak? Hmm, saya kurang bersetuju Sebab? kerana uh, lembaga tidak dapat melihat apa bakat seseorang pelajar tersebut kerana PT3 dia ada empat komponen, PJSK, Kokurikulum, jika dia membuat 100% uh, pelbagai instrumen pihak kementerian tidak akan melihat apa bakat seseorang pelajar tersebut dan kemungkinan dapat menghapuskan bakat seseorang pelajar tersebut uh, Pada pendapat saya, uh, saya juga bersetuju dengan uh, apa yang dikatakan oleh Ruh Haizat kerana ujian PT3 ini uh, merangkumi semua aspek Uh, rohani, intelektual, sahsiah diri. Jadi pada pendapat saya ia harus diperbaikkan sahaja. Okey, maknanya kita kekalkan PT3 lah. Cuma ditambah baik sajalah ya. Ha, gitu. Okey, akhir sekali lah. Apa agaknya uh, nasihat adik berdua ni yang telah menduduki PT3, eh, dah jadi senior lah sekarang ni. Apa nasihat kepada adik-adik yang di tingkatan 2 yang akan menduduki PT3 pada tahun depan? Hmm, nasihat saya, jangan gopoh dan terus berusaha. Lari itu seperti PMR saja. Janganlah terlalu gopoh dan keep harus berusaha dari hari pertama lagi hari persekolahan kerana jika uh, dilakukan last minute pelajar tersebut akan jadi uh, stres tension jadi uh, nasihat saya berusaha dan terus berusaha okey sekarang lepas periksa dulu buat apa sekolah ada program ke uh, ada program untuk PT3 untuk pelajar PT3 ini uh, guru um, pendidikan jasmani mengadakan aktiviti sukaneka kalau untuk motivasi dan kaunseling pula cikgu mengadakan ceramah selepas PT3 kami akan menghadapi PBS dan diajilah saya cakap tadi okey so terima kasih pada adik budo kerana sudi luangkan masa selamat berjaya assalamualaikum